Setelah diperkenankan oleh Duli-Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja, maka adalah dengan ini saya mengisytiharkan bahawa tarikh hari raya puasa bagi negeri-negeri seluruh Malaysia. Tengok mana tu, bang? Bang, esok raya lah. Hey, nak raya dah. Okay, jangan salah tempoh, jangan salah tempoh. Kita goyang-goyang dulu sini. Lepas tu saya terus start . Termenungku sendiri, memendam rindu tidak menentu. Berlalulah sudah Ramadan, sebulan berpuasa. Tiba Syawal kita rayakan dengan rasa gembira. Anak muda, anak muda, anak muda di rantauan. Anak muda di rantauan bersuamuka di talian, terlepas rindu yang tersimpan, menyambut hari lebaran. Bertukar, bertukar, henshin, bertukar senyuman dan salam. Mana boleh salam sekarang? Tiara mentiarahi. Tu pun tak ada juga sekarang ni. Bertutur kata yang sopan, saling memaafi. Suasana hari raya, suasana hari raya, walaupun di kat. Suasana hari raya, walau di mana pun jua, memberikan ketenangan dan mententeramkan jiwa. Kuih dan muih beraneka macam, makanlah jangan hanya dipandang ketupat rendang. Sila nikmati kawan, enak memasak malam ke pagi. Haji dan Nunun, jangan lupakan peninggalan nenek. Tapi depannya tak ada pun, semua lemang. Apa nenek aku lupa? Zaman berzaman, asyik bersembang pakcik dan makcik. Hai duit raya, lupa nak diberi. Berlalulah sudah Ramadan, sebulan berpuasa. Tiba Syawal kita rayakan dengan rasa gembira. Anak muda di rantauan bersua muka di talian, terlepas rindu yang tersimpan, menyambut hari lebaran. Kuih dan muih beraneka macam, makanlah jangan hanya dipandang. Ketupat rendang, sila nikmati kawan, benar memasak malam ke pagi. Wajib dan duduk, jangan lupakan peninggalan nenek. Zaman berzaman, asyik bersembang pakcik dan makcik. Tak duit raya, lupa nak diberi. Bagi duit raya aku, bagi duit raya aku, bagi duit raya aku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami geng
ASMR Mukbang Community in Malaysia ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Oh, susahnya. Kepada semua, terutamanya hampa yang support kami selama ni, stay safe, patuhi PKPB, Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat. Selamat Hari Raya. Bye-bye. Bye. Settle dah, jom. Hai, penat. Gigi, Nana.